Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM telah membelanjakan RM35 juta bagi tujuan penyediaan barangan keperluan untuk penduduk terjejas banjir di 8 negeri. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Siti Zailah Mohd Yusof memaklumkan perbelanjaan melibatkan tikar, pelapik lantai, selimut, tuala mandi, kain pelikat dan kain batik, kit kebersihan diri dan lain-lain keperluan. Manakala bagi kemah boleh lipat, lebih 31,921 unit telah digunakan bagi memberi ruang keselesaan kepada keluarga yang berada di Pusat Pemindahan Sementara PPS. JKM juga turut menyediakan makanan bermasak di setiap PPS mengikut bilangan penduduk termasuk petugas sepanjang tempoh mereka berada di PPS, 8 depo utama JKM, 521 pengkalan hadapan dan 165 depo mini JKM. JKM setakat ini telah menempatkan seramai 114,280 penduduk terjejas banjir di 771 PPS di seluruh negara yang melibatkan 31,921 keluarga.